di sini lahirnya sebuah cinta yang murni, abadi, sejati. Di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya bagi pihak Lembaga Pertubuhan Peladang ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan kali yang ke-61 tahun 2018 kepada semua warga kerja Lembaga Pertubuhan Peladang di Semenanjung, di Sabah dan di Sarawak. Sesungguhnya sambutan Hari Kebangsaan ini amat bermakna sekali kepada kita semua kerana ianya memberi kita harapan dan juga usaha yang bakal kita laksanakan di hadapan bagi memajukan organisasi kita iaitu Lembaga Pertubuhan Peladang ke arah meningkatkan lagi taraf ekonomi ahli-ahli kita dan juga institusi yang kita wakili. Yang paling penting dalam pemikiran kita sebagai warga Peladang dan juga warga LPP khususnya ialah untuk mempunyai pemikiran strategik dan juga melaksanakan tindak tanduk kita, tindak balas kita dalam kerja, menghayati seluruh etika kerja, berintegriti dan juga memberi fokus kepada apa yang telah ditugaskan kepada kita. InsyaAllah, setiap daripada kita ini perlulah membebaskan pemikiran kita, membebaskan tindakan-tindakan kita yang lama kepada yang baru agar apa yang kita perlu capai yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan juga organisasi kita ini akan mendapat keberkatan Allah Subhanahu Wataala. Sekali lagi kami ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan kali ke-61 2018. Sayangi Malaysiaku. Negaraku, negaraku, ku beri sepenuhnya, ku beri sepenuhnya ini negara.